Assalamualaikum murid-murid. Saya Cikgu Bibi akan membantu murid-murid semua belajar secara PDPR kelas pemulihan khas. Sesi PDPR untuk murid-murid tahun 4 kreatif, Cikgu mulakan dengan membuat ulangkaji perkataan KVKKVK. Baiklah murid-murid, ikut cara Cikgu menulis, mengeja dan membatangkan perkataan-perkataan ini. B-A-N, ban. T-A-L, tal, bantal. B-A-N, ban. T-A-L, tal, bantal. Masjid. M A S, mas. J I D J, masjid. M A S, mas. J I D J, masjid. Biskut. B I S, bis. K U T, kut. Biskut. B I S, bis. K U T, kut. Biskut. Cermin. C I R, cer. M I N, min, cermin. C E R, cer. M I N, min, cermin. Pencil. P E N, pen. S E L, pencil. P E N, pen. S E L, pencil. Pistol. P I S, pis. T O L, tool, pistol. P I S, pis. T O L, tool, pistol. Dan perkataan yang terakhir untuk hari ini ialah dompet. D O M, dom. P E T, pet, dompet.
D-O-M. Dom. P-E-T. Pet. Dompet. Baiklah murid-murid, selamat belajar.